Assalamualaikum murid-murid. Seperti yang Ustazah telah janjikan, hari ini Ustazah akan menyambung kembali tajuk bahagian air. Air terbahagi kepada empat bahagian. Yang pertama, air mutlak. Yang kedua, air musyammas. Yang ketiga, air musta'mal. Dan yang keempat, air mutanajis. Air mutlak. Air mutlak ialah air yang kekal dengan sifat asal kejadiannya sebagaimana yang diciptakan Allah. Sifat air ini adalah suci dan menyucikan. Suci ialah boleh digunakan untuk selain menghilangkan najis, berwuduk dan mandi wajib seperti digunakan untuk memasak atau membasuh. Boleh menyucikan pula ialah boleh digunakan untuk menghilangkan najis, berwuduk dan mandi wajib. Ingat ya murid-murid, ada juga air mutlak yang bercampur dengan sesuatu yang suci sehingga berubah warna, bau atau rasa. Contohnya air kopi dan air sabun. Sifat air ini suci tetapi tidak menyucikan. Air musyammas. Air musyammas ialah air dalam bekas yang boleh berkarat dan terdedah di bawah matahari yang sangat terik di negara bercuaca panas. Makruh menggunakannya pada tubuh badan. Sifat air ini adalah suci dan menyucikan. Air musta'mal. Air musta'mal ialah air yang telah digunakan untuk berwuduk atau mandi wajib. Kadar airnya adalah kurang daripada 2 kolah serta tidak berubah salah satu sifat air iaitu bau, warna dan rasa. Air ini suci tetapi tidak menyucikan. Air mutanajis. Air mutanajis terbahagi kepada 2 iaitu yang pertama air yang kurang 2 kolah. Dimasuki najis ke dalamnya walaupun tidak mengubah sifat air. Yang kedua, air yang lebih 2 kolah. Dimasuki najis ke dalamnya dan mengubah sifat air. Sifat air mutanajis adalah tidak suci dan tidak menyucikan. Ini bermaksud ia tidak boleh digunakan untuk menghilangkan najis, berwuduk dan mandi wajib. Rumusan, air mutlak digunakan untuk menghilangkan najis, berwuduk dan mandi wajib. Begitu juga air musyammas. Tetapi penggunaannya pada tubuh badan adalah makruh. Murid-murid, kamu perlu menjaga adab menggunakan air. Antara adab menggunakan air adalah seperti menutup paip selepas digunakan, menggunakan air mengikut keperluan dan tidak membuang sampah ke dalam laut dan sungai. Sekian. Assalamualaikum.